tuan-tuan nak masuk kereta, buka pintu kereta, baca bismillah. Sehari dua ni tuan-tuan banyak kemalangan. Walaupun kemalangan, kematian ni benda Allah Ta'ala siaplah kodok. Kan? Tapi sebab Allah Ta'ala dan Nabi-Nya suruh kita diminta keselamatan, maka kita buatlah. Kan? Tuan-tuan nak keluar rumah baca doa bismillah, tawakkaltu 'ala Allah wa la haula wa la quwwata illa billah. Tuan-tuan nak masuk kereta, buka pintu bismillah, tutup pintu alhamdulillah, baca doa alhamdulillah allazi sakharana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Nampak? Kemudian tuan perbanyakkan baca ayatul kursi. Membaca ayatul kursi ketika keluar rumah dan juga ketika pemusafiran adalah sebahagian daripada amalan para salafus soleh terdahulu lah, kata Imam Nawawi. Walaupun dia tidak ada nas yang Nabi amalkan, tapi dia jadi amalan salafus soleh ni, dia sentiasa baca Quran, terutama baca ayatul kursi. Jadi kita baca lah, kan? Mudah-mudahan Allah. Bila kita lalu tuan-tuan tengok ada kemalangan, tuan-tuan buat apa? Tengok aja. Saya minggu lepas saya ada PSU master kan. Masa pergi accident belah saya lah. Alamak, memang saya keluar awal. Biasa pukul 9 pagi, pukul 7 saya dah keluar dah. Tapi jam kan, MPV accident, kereta accident sendiri. Allah, lama juga, berjam juga lah tu jam. Balik pun jam juga. Pasal apa? Bukan accident belah saya, accident belah sana. Tapi yang belah sana tak jam, yang jam belah kita. Orang Malaysia ni betul-betul prihatin, dia tolong kan, tolong tengok. Kita pun sama lah, lalu tengok. Tuan-tuan bila tengok kemalangan, tuan-tuan buat apa? Tengok je lah ustaz. Tuan-tuan kena doa. Alhamdulillahilladzi afani wa mabtalani wa faddalani ala kasirin mimman khalaqa tafdila. Puji-pujian kepada Tuhan yang telah memberi keafiatan padaku dan beri kelebihan padaku berbanding orang yang lain. Apa keistimewaan doa ini? Siapa-siapa yang baca doa ini ketika kemalangan, dia lihat kemalangan, dia baca doa ini, dia akan diberi kelepasan daripada kemalangan seumpama itu sehingga akhir hayat. Hadis riwayat Imam Tirmizi daripada Umar Al-Khattab. Cuma hadis ini dari seluruh riwayat itu dia ada lemah sikit lah. Tapi ulama kita juga mensunahkan untuk kita baca. Lalu dia tengok kemalangan, baca doa. Alhamdulillahilladzi afani wa mubtalani wa faddalani ala kasirin mimman khalaqa taqdila. Kesunahannya memang sunnah, cuma dari sudut jaminan itu, adakah dia benar-benar pasti kerana dia tidak sahih 100% lah. Tapi ke arah sahih mana kita boleh amalkan. Mana kata bila kita tengok kemalangan kita baca doa. Nampak? Penting benda macam tu supaya kita ni Allah Ta'ala bagi keselamatan. Memanglah semua telah ditentukan Allah, tapi kita nak selamat tuan-tuan. Kita baik, anak-anak kita baik.